Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla atas limpah taufik dan hidayahnya. Allah masih mengizinkan kita dapat bersama-sama pada tengah hari yang barakah ini. Semoga Allah sentiasa memberi manfaat dan barakah. Allahumma amin. Tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah rabbil alamin, kita sudah berada di bulan Sya'ban. Kita dah melepasi pertengahan bulan Sya'ban. Kita sudah masuk insya-Allah 19 Sya'ban. Kita tinggal beberapa hari lagi, lebih kurang dalam 10 hari lagi kita akan masuk bulan yang mulia, yakni bulan Ramadan. Jadi berbicara tentang bulan Ramadan, kita selalunya penceramah akan membawakan bab Ramadan datang lagi. Kemudian sudah bersediakah kita? Ini perkara yang biasa. Di Ramadan datang lagi. Berbicara tentang Ramadan datang lagi, bulan Ramadan ini agak unik, tidak sama dengan mana-mana bulan yang lain. Sebab itulah kenapa dalam syariat Islam para ulama selalu memperingatkan kita kembali sebelum kita masuk bulan Ramadan. Sebab dia bukan bulan biasa-biasa. Kerana di bulan ini banyak keuntungan, kelebihan, benefit yang ditawarkan oleh Allah. Tetapi harus kita ingat, kalau orang meniaga, dia ada satu filosofi, every profit got risk. Setiap keuntungan mesti ada risiko. Bulan Ramadan banyak benefitnya, banyak kita tahu hari ini, betul? Tetapi risikonya, yang ini kadang-kadang orang tak nak ambil peduli. Jadi orang yang tak bersungguh-sungguh mengambil benefit yang ada dalam bulan Ramadan, automatik dia kena risikonya ketika dia masuk bulan Ramadan. Apa risikonya? Yang ini harus kita fahamkan. Kalau kita melihat risiko orang-orang yang masuk bulan Ramadan tapi tidak mempersiapkan diri berdepan dengan bulan Ramadan. Ada beberapa hadis dan saya yakin hadis ini nanti lagi seminggu dua akan jadi viral. Masuk bulan Ramadan hadis ni akan diangkat kembali. Yang ini sebuah hadis mengenai Nabi sallallahu alaihi wasallam saat naik ke mimbar. Jadi Nabi ni di Madinah awalnya itu Nabi tak ada mimbar, tak ada stage. Nabi cuma ada tunggul tunggul kurma. Ada batang kayu, betul tak kan? Dia jadikan, lepas dipotong tu jadikan tunggul. Dan kita tahu kan kisah tunggul kurma ini. Kemarin sebahagian guru di Madinah, di Masjid Nabawi mengatakan, tunggul ini ketika diganti dengan mimbar, dia menangis seperti suara anak kecil menangis. Dan ketika baginda sallallahu alaihi wasallam memujuknya, barulah dia berhenti. Sebahagian ulama mengatakan, sekiranya baginda sallallahu alaihi wasallam tidak memujuknya, dia akan menangis hingga hari kiamat. Jadi baginda sallallahu alaihi wasallam naik mimbar. Naik mimbar, dan dalam riwayat mengatakan mimbar Nabi itu tak tinggi sebab Masjid Nabawi itu range dia tak besar. Jadi tak perlu stage yang tinggi. Dia lagi besar dia punya range, lagi tinggilah dia punya mimbar supaya boleh view orang, boleh nampak orang. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam naik ke tangga pertama, Nabi berhenti, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan amin. Naik lagi anak tangga kedua, Nabi berhenti, Nabi kata amin. Naik tangga ketiga lagi, Nabi kata amin. Lepas tu Nabi SAW meneruskan memberi khutbah. Setelah selesai khutbah, sahabat bertanya, "Ya Rasulullah,
kenapa di setiap anak tangga itu engkau mengucapkan amin padahal tak ada siapa pun yang berdoa? Tuan-tuan, tengah duduk-duduk dengan kawan-kawan, tengah termenung, tiba-tiba kawan sebelah berdiri, dia kata, Waalaikumsalam warahmatullahi. Risau tak bang? Ini malaikat maut ke malaikat rezeki yang datang ni? Risau kan? Sepatutnya orang bagi salam, tapi dia jawab salam. Nabi SAW tak ada siapa yang berdoa, tapi sahabat mendengar, Nabi mengatakan amin. Lalu baginda mengatakan, di tangga yang pertama Jibril datang kepadaku. Jibril mengatakan, yang ini yang saya katakan risiko berdepan dengan bulan Ramadan kalau tak ada persiapan. Kata baginda SAW, Jibril berdoa. Doanya doa tak bagus, doa laknat. Apa doa Jibril? Celakalah orang-orang yang ditakdirkan Allah masuk bulan Ramadan. Maksudnya sampai umur dia 1 Ramadan, dan dia dapat selesaikan Ramadan sampai habis. Jadi selesai Ramadan bila tuan-tuan? Malam buka terakhir tu. Betul? Duration 1 sampai 30 Ramadan Allah bagi dia umur, tapi habis bulan Ramadan tersebut, Ramadan yang tersebut, dia masih ada balance dosa di akaun dosa dia. Faham tuan-tuan? Jadi ada dosa yang dia belum settlekan. Jibril kata apa kepada orang ni? Doa Jibril doa apa tuan-tuan? Assalamualaikum. Ni kita tak ramai ni, seorang-seorang tanya sempat ni. Doa Jibril ni doa apa tuan-tuan? Doa celaka. Laknat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, yang mendoakannya Jibril, the best of malaikat. Tuan-tuan, malaikat ni tuan-tuan, dia ada umurnya. Faham? Manusia kan ada umurnya kan? Malaikat pun sama. Sebab sebagian ulama' mengatakan sebaris dengan Baitullah, Kaabah, nanti di atasnya ada yang namanya Baitul Maqmur, tempat ibadahnya malaikat. Di sana setiap hari akan masuk 70,000 malaikat akan bertawaf dan tak keluar lagi. Maksud tak keluar lagi, ulama' kata dia terus wafat di situ. Jadi malaikat ni lahir terus, kecuali yang head of department ni lah. Tuan-tuan Jadi best of malaikat Jibril. Jibril doa, celakalah orang yang Allah bagi umur sempat jumpa Ramadan sampai selesai, habis bulan Ramadan masih ada sisa, ada balance dekat akaun dosa dia. Kemudian Nabi kata apa tadi? Amin. Tuan-tuan dan puan-puan, minta maaf lah, berapa banyak Ramadan yang sudah kita lalui tanpa kita buat preparation. Attention kita, Ramadan bukan nak settlekan dosa. Ketika orang tak tahu bulan Ramadan, dia wajib kena selesaikan akaun dosa dia. Berarti malam raya dia kena rahmat ke dapat laknat, tuan-tuan? Laknat. Sebab itu kalau kita tengok, tuan-tuan, saya minta maaf, tuan-tuan, kalau kita bandingkan sekarang tahun 2023, dah 4 lah, 2024, tak payah jauh-jauh, tuan-tuan, tahun 90-an. Ada yang dah lahir tahun 90-an kat sini. Jangan ngaku-ngaku muda sangat bang. Jangan buat aku rasa tua. Tahun 90-an dulu tuan-tuan, kalau kat Kelang sana, dekat kampung, dekat kawasan saya tu Teluk Gadung. Seingat saya lah, dalam 100-150 rumah kat situ, yang ada kereta, yang ada kenderaan 4 tayar 2 orang je. Itu satu pun lori 1 tan, satu lori 10 tan. Yang lain tu semua motor je paling banyak, kebanyakannya basikal. Setuju tak tahun 90-an susah nak jumpa rumah yang berkereta? Setuju tak? Sekarang tuan-tuan, ada tak rumah yang tak berkereta agak-agak? Berarti tuan-tuan, dari sudut duniawi, tahun demi tahun tambah baik, tambah bagus, tambah buruk? Tambah baik. Baik, saya tanya, semaknya manusia, tahu semak tak? Semaknya manusia ni bahasa bahasa standard je bang. Daripada tahun 90-an sampai sekarang, rasa-rasa bahagia orang zaman mana bang? Tahun 90. Kenapa tuan-tuan? Tanpa kita sedar, tahun demi tahun ketika tak fokus, tak tahu ilmu Ramadan, dia kena risiko masuk bulan Ramadan. Sebab dia tak prepare berdepan dengan Ramadan, program Ramadan, taubat. Sempat ada satu je dosa dalam Ramadan dia tak settle, kena tak doa laknat Jibril tadi? Kena tuan-tuan.
Sebab itu, minta maaf saya katakan, para ulama mengatakan, kenapa sebahagian manusia makin lama makin runsing, makin lama makin runsing, makin lama makin semak. Lagi besar rumah, lagi banyak, tuan-tuan saya minta maaf lah. Minta maaf. Ini cuma nak bawa kita bersyukur ya. Tuan-tuan, Fir'aun itu di musim panas, dia punya beberapa orang dayang mengipaskan dia 24 jam. Zaman tu hanya level-level raja je bang. Ada dayang yang tukang kipas. Perasan tak? Fasiliti yang kita dapat hari ni berekon ni bang, Fir'aun zaman tu dapat tak bang? Assalamualaikum. Biar benar bang, dia ada aircon bang. Dapat tak dapat ni? Ni saja ajak borak supaya aku tak sorang-sorang. Tak dapat. Kita hanya ada kereta monorail. Zaman tu raja-raja, sultan-sultan, Fir'aun, Qarun, dapat tak fasiliti duniawi seperti mana yang kita dapat hari ni? Kalau difikirkan fasiliti duniawi yang didapatkan, yang diberikan Allah kepada Qarun, kepada Fir'aun, raja-raja dulu, dibandingkan orang biasa hari ni, siapa yang dibukakan dunia? Mereka ke kita? Ni, masjid seperti ni, duduk aman, damai. Amannya bang, masuk je. Faham tak? Tuan-tuan, bayang, tuan-tuan pernah pergi umrah? Pernah pergi Mekah? Boleh tak bayangkan, jangan pergi jauh-jauh kat tempat kita tuan. Kalau, semalam saya dekat rumah, ada orang elektrik TMB datang, nak tukar apa? Tukar meter. 10 minit je bang, aku dah lain macam dah berangai bang. Sebab api dah ada, panas. Bayangkan tuan-tuan, kalau kita dalam masjid, aircon tak ada. Boleh rasa tak macam mana bayangnya? Berarti fasiliti kita dibandingkan orang dulu, kita lebih dahsyat tuan-tuan. Tapi tuan-tuan, ini adalah satu pelajaran bagi kita. Kesenangan duniawi tidak menjaminkan ketenangan. Tahun 90-an dulu dengan sekarang, duniawi bagus mana? Dulu kan? Dulu ke sekarang? Duniawi. Mika main anggut je aku cakap. Sekarang, tapi mana lebih bahagia? Dulu. Itu tuan-tuan. Sebab apa? Laknat. Setiap tahun, antaranya kena laknat. Ramadan tak buat preparation, kena laknat. Ramadan tak buat preparation, kena laknat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, fokus tahun ini, tolong betul-betul masuk 1 Ramadan sampai 30 Ramadan, fokusnya apa tuan-tuan? Taubat. Allah tak nak kita carry forward dosa-dosa yang lampau. Tuan-tuan, kenapa kami terangkan begini? Sebab kalau ada orang berfikir Ramadan program dia tak lain tak bukan taubat, rasa-rasanya tuan-tuan, dia cari tak dengan siapa dia ada buat dosa? Assalamualaikum. Cari tak yang main hutang? Pinjam duit kau RM10 dulu. Cari tak balik ni? Tak, tu payah tu. Jadi kalau dia program taubat, tuan-tuan, taubat ni, dosa kita ada 2. Satu pada Allah, satu pada manu. Kan biasa kan, hablum minallah, hablum minan nas. Tuan-tuan, seingat saya Hasan Al-Basri pernah mengatakan, kata Hasan Al-Basri, ini bukan merendahkan dosa kepada Allah, tapi fokusnya dahsyatnya dosa dengan manusia. Faham Biarlah seseorang itu membawa dosa, lebih bagus bawa dosa 60 dosa, 70 dosa dengan Allah dibanding dibawa 1 dosa dengan manusia. Minta maaf tuan-tuan, ini bukan meremehkan Allah, betul Bukan meremehkan dosa dengan Allah, tapi mengagungkan kebesaran Allah. Allah Maha Tuan-tuan, semua dosa Allah ampunkan, even though syirik juga. Selagi dia bernyawa dan taubat. Kalau dia dah mati, syirik tak diampunkan, betul? Bayangkan, Allah Azza wa Jalla ampunkan dosa walaupun dia melakukan syirik. Selain syirik, kalau sempat mati, nanti Allah akan cuba berusaha cari syafaat itu, syafaat ini, pakai itu, pakai ini. Ingat tak dengar kisah seorang pelacur masuk syurga sebab apa? Janganlah buat tak tahu, tunjuk pandai sikit bang. Sebab bagi anjing minum. Ada tak alasan Allah cari? Sebab Allah ni Maha Pemurah. Marahnya Allah dengan rahmatnya Allah, rahmatnya lebih ke depan dibandingkan marah. Walaupun Allah marah, tapi kasih sayang Allah melebihi marahnya Allah. Tapi tuan-tuan, itu Allah dengan manusia. Contoh tuan-tuan
Ada si Ali dengan si Husin. Tak ada kait-mengait yang hidup dengan yang mati. Faham? Si Husin buat dosa dengan si Ali. Apa dosa paling besar sekarang, tuan-tuan? Dia mengumpat. Faham? Tuan-tuan, hari ni kita manusia senang ke susah nak dapat dosa mengumpat ni, tuan-tuan? Susah ke senang nak mengelak mengumpat? Media sosial, tuan-tuan. Orang tu tak ada kacau hidup engkau pun, bang. Betul tak kan? Kau kutuk dia 2-3 kilo, bang. Betul? Kadang-kadang, tuan-tuan, saya minta ampun, minta maaf. Biasa saya dengar, kadang-kadang dia menerakakan ahli keluarga dia pula. Apa yang saya kata menerakakan ahli keluarga dia? Ini kalau bini aku macam ni, habis aku sesah cukup-cukup ni. Nampak tak, tuan-tuan? Kalau anak aku macam ni, kalau laki akulah macam ni, yang buat perangai orang tu, dia korbankan anak bini dia. Faham tak, Ustaz? Nampak ada budak bercinta-cinta, bertenet-tenet, dia kata ni, kalau anak aku ni habis ni. Selalu saya dengar macam tu. Nampak tak, tuan-tuan? Berarti dia mendoakan anak dia ke tidak ni? Dan dia mengumpat tak orang tu? Tuan-tuan, dosa mengumpat ni sama dengan makan bangkai saudaranya sendiri. Baik, tuan-tuan, si Ali tadi kutuk si Husin, tak settle dekat dunia. Okey? Tuan-tuan, sampai dekat akhirat, Ali kutuk Husin. Ali ni cari Husin tak? Nak settlekan dosa ni? Cari, tuan-tuan. Biasa kita sebut kan, cari. Tuan-tuan, Mika ingat cari dekat sana, suruh si Ali ni WhatsApp si Husin, bagi location kau kat mana aku nak cari kau. Boleh cari macam tu ke, tuan-tuan? Dekat padang mahsyar ni nak cari senang macam tu ke, tuan-tuan? Tidak. Tuan-tuan boleh bayangkan manusia yang pernah hidup di bumi sejak zaman Nabi Adam sampai manusia terakhir berkumpul di satu tempat di satu masa. Tuan-tuan boleh bayangkan crowd dia macam mana? Dan dalam keadaan gelap gelita, dalam keadaan terlanjang apa? Bulat ke panjang, mana-mana lah, dia terlanjang. Okey, tuan-tuan, satu hal dia kena cari si Husin sebab nak settlekan dosa. Tuan-tuan, kalau dah jumpa si Husin, confirm ke Husin mengampunkan dosa orang si Ali ni? Belum tentu. Contoh, tuan-tuan, tuan-tuan tahu risiko kalau mengumpat. Ulama salaf, kalau ada dia dengar orang mengumpat dia pergi jumpa orang tu, dia siap bagi hadiah. Bukan sindir, betul-betul bagi hadiah untuk terima kasih. Yang mengumpat tu kata, kenapa kau memberi hadiah? Dia kata, hadiah aku ini berbentuk duniawi, tak seberapa dengan hadiah yang telah kau berikan kepada aku. Tuan-tuan, ketika ada orang mengumpat seseorang, tadi si Ali mengumpat Husin, dia mengumpat je, tuan-tuan, dah jatuh hukum. Apa nak transfer ke Husin, dosa Husin pergi ke Ali. Tuan-tuan, hati-hati dengan benda ni. Baik, cerita kat padang mahsyar, Ali cari Husin. Ali kata, Husin, minta ampun Husin, aku dulu kutuk kau, aku pun tak kenal kau Husin, aku jumpa kau kat media sosial je Husin, aku hentam kau cukup-cukup Husin, tolong Husin, maafkan aku. Tuan-tuan, si Husin ni pula, dia ada hal dengan Allah, tak settle. Boleh faham? Kalau dia ampunkan si Ali ni, dosa dia kena bayar dekat neraka. Rasa-rasa, tuan-tuan, Husin nak pentingkan diri dia ke nak pentingkan si Ali? Ustaz, bukannya nak membantu Ustaz, tuan-tuan. Benefit memaafkan tu kat bumi, tuan-tuan. Dekat akhirat dah tak ada dah. Tuan-tuan, tadi saya cerita, di padang mahsyar orang bangun dalam keadaan terlanjang lah. Aisyah sampai mengatakan, ibunda kita Aisyah mengatakan, ya Rasulullah, apakah nanti kita tak, faham tak? Kau terlanjang kan sibuk nak tengok orang punya, waktu menyakiti hati isteri. Kalau anak tu manusia ke bukan? Kadang-kadang saya minta maaf kita ni, sini aku tak nampak perempuan, lelaki semua. Kita cerita kita lelaki lah. Kita ni kadang-kadang dengan orang, gigi dengan lidah tak tahu mana satu. Faham? Tapi kalau dengan anak bini, keluar bang, darah kepahlawanan dia, aku pendekar, kau faham? Tak mau lembut-lembut, tak mau pujuk-pujuk. Ini kadang-kadang mazhab mana pun kita tak tahu. Tuan-tuan, hati-hati. Saya minta maaf lagi-lagi kita suami. Hati-hati, kalau sempat kita masuk menzalimi isteri, masuk tak bab ni?
Berdosa. Kau henyak dia bang, kau siksa mentality dia bang, kau tak ada appreciate dia bang, kau ini kena bang. Jadi saya kata, saya balik-balik, dosa tu ada dua department. Satu dengan Allah, satu dengan manusia. Manusia ni tuan-tuan, yang media sosial semua tadi hati-hati, tapi yang paling-paling kita semak balik, kita dengan abang, adik-beradik, mak, pasangan kita, anak-anak kita. Mula sekarang tuan-tuan, nanti habis kuliah, duk renung sikit lah. Patutlah hidup aku semak, memanjang. Betul tak kan? Bonus daripada 3 tahun tak dapat, tak tidak lagi tahun ni. Contoh. Betul tak kan? Problem je memanjang, semak je memanjang tuan-tuan. Okey tuan-tuan Jadi bulan Ramadan, siapa yang tak ada mood, dia tak tukar mood masuk bulan Ramadan, mood bertaubat, habis bulan Ramadan dia kena rahmat atau kena laknat tuan-tuan? Laknat. Ini yang saya katakan, every profit got risk. Ramadan memang banyak untungnya, tapi ada risikonya tak? Apa risikonya? Kalau dia tak on mood bertaubat. Jadi tuan-tuan, pertama sekali, innama a'malu binniyat. Dia je beza. Ni apa ustaz? Ni ular ke apa ustaz? Bukan. Tajuk dia, kepala dia beza, ekor dia sama. Pertama tuan-tuan, Nabi SAW pernah mengatakan, man sama Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama bi dhanbi. Man, barang siapa soma, berpuasa Ramadan di bulan Ramadan, imanan, sebab iman, sebab keyakinan daripada Allah, wahtisaban, dan mengharap pahala. Tuan-tuan, kalau puasa yang kita harapkan apa pahala dia tuan-tuan? Ampun dosa. Okey, dia kalau nak puasa, dia kena niat semata-mata iman kepada Allah, kemudian mengharapkan pahala. Pahala apa yang dia harap? Untuk dihapuskan dosa. Kemudian baru Allah bagi dia reward. Apa dia? Ghufira lahu ma taqaddama bi dhanbi. Akan diampunkan dosa dia yang lampau. Bererti tuan-tuan, bangun pagi nak sahur, nak puasa kan? Niatnya puasa tu untuk apa tuan-tuan? Ampun dosa. Siapa yang bangun sahur niat puasa tu satu hal. Dalam puasa tu, bila dia berpuasa dengan harapan dosanya diampunkan. Jarang. Padahal hadis ini, saya rasa ada yang pertama kali dengar hadis, man shoma Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan sebab iman dan mengharapkan pahala, maka diampunkan dosa dia yang lampau. Ada yang baru hari ni dengar? Tahun-tahun lepas kita dah dengar kan? Tapi kita tak diberi hidayah untuk Allah, daripada Allah untuk faham hadis ni. Jadi tuan-tuan, kalau bangun sahur nak berpuasa, kita kena masukkan niat untuk apa puasa tu? Ampun dosa. Itu yang pertama. Malam di bulan Ramadan, insaban dan mengharapkan pahala, ghufira lahu ma taqaddama bi dhanbi. Maka Allah akan ampunkan dosa dia yang lampau. Lampau ni tuan-tuan, daripada dia akil balik, kalau ada dosa, umur dah 30 tahun, daripada akil balik sampai tahun ni tak pernah ada niat nak taubat, semua Allah akan ampunkan. Syaratnya apa? Sebab iman dan mengharapkan pahala. Jadi tuan-tuan, tadi niat nak taubat daripada sahur sampai buka maghrib ke asar? Zuhur ustaz, zuhur. Maghrib. Lepas je maghrib, switch on niat nak ampun dosa yang nombor 2, tarawih. Sebab man qama, siapa yang berdiri solat di bulan Ramadan, solat sini solat malam, solat tarawih, diampunkan dosa tak? Jadi tuan-tuan, pergi tarawih memang fokus nak settlekan dosa. Okey. Yang ketiga, man qama lailatul qadar, barang siapa yang bangun berdiri solat di malam al-qadar, imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama bi dhanbi. Tuan-tuan, kalau kita kontrak diri kita 1 sampai 10 Ramadan pergi tarawih, dapat tak free malam Al-Qadar? 33. Jadi tuan-tuan, kalau kita menginginkan kesempurnaan, clear dosa, satu dosa pun tak carry forward pada malam raya, boleh tak kita hanya puasa saja, tak tarawih, puasa tarawih je, tak ambil qiyamul lail? Boleh tak? Untuk dapat sempurna kena ambil 3-3 ni tak? Kena ambil 3-3 ni tuan-tuan. Mula faham tuan-tuan?
Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya mohon, kami mohon, mula diri sendiri program Ramadan ni aku kena clear. Jadi kalau bertaubat dengan Allah tu, solat taubatlah. Ada dosa ni ya Allah, aku pernah tak puasa ya Allah, congkil aku pernah kelepet tu ya Allah, aku pernah ngulur Ustaz ya Allah, aku ni bukan ngulur lagi Ustaz ya Allah, dah kobra dah aku lagi ya Allah, ular sawa ya Allah. Faham tak? Taubat. Kalau tak taubat semua dosa tuan-tuan, malam raya kena apa tadi kita bincang? Laknat. Kata. Just tuan-tuan. Clear tuan-tuan? Assalamualaikum. Clear Jadi program kita ada 10 hari ni adalah untuk taubat. Rendah sampai sekarang tetap ada ke tak ada? Tuan-tuan, skim cepat kaya baru sekarang keluar ke? Skamer ni zaman dulu-dulu dah keluar tuan-tuan. Sebab memang karakter manusia dia nak cepat. Jadi kalau ibadah pun ada sebagai orang, Ustaz, okeylah aku taubat gila-gila ni Allah, Ustaz, apa aku dapat Ustaz? Tuan-tuan, dalam surah Asy-Syura ayat ke-30, Allah Azza wa Jalla berfirman, wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Apa saja musibah yang menimpa kalian, itu puncanya disebabkan perbuatan tangan kalian. Faham tak? Jadi apa saja musibah yang menimpa manusia, itu puncanya siapa? Diri dosa yang dia buat. Contoh tuan-tuan, kita ambil Ali dengan Husin lagi lah. Ini kan paling senang nak faham. Si Ali kena belasah dengan si Husin. Kena lempang. Ali melempang, Husin melempang Ali. Yang kena lempang siapa di sini? Ali. Siapa yang salah tuan-tuan? Ali ke Husin? Ali. Mengikut konteks ayat surah Asy-Syura 30. Sebab walaupun yang melempang Husin, tapi lempangan tu masuk musibah ke tidak kepada Ali? Musibah. Bila dia tahu itu musibah, yang penting, yang paling pertama, muhasabah diri. Ya Allah, apa dosa aku sampai kena lempang ya Allah? Itu dulu. Tapi orang kita hari ni, dia mula mencari salah siapa atau menunding siapa yang nak disalahkan. Betul? Kalau kita hari ini, tuan-tuan balik rumah lah katakan. Kita balik rumah. Apa rumah? Rumah bersepah, lapor makanan tak ada. Salahkan orang atau salahkan diri sendiri? Faham tak saya? Padahal, tuan-tuan, ni pemikiran ulama. Tuan-tuan, kami kongsikan saja tuan-tuan. Ulama salaf ni ulama generasi sahabat, murid sahabat tabi'in. Mereka selalu menulis, mengarang dalam kitab-kitab mereka. Ada seorang ulama dia kata, ketika aku bangun tidur, aku melihat tungganganku bermasalah. Maksudnya kuda dia tu dah ditunggang tak nak berjalan. Mungkin sakit perut ke, faham maksudnya? Kalau kita apa contoh kuda sakit perut kalau kita tuan-tuan? Motor, kereta, faham? Start tak boleh start, minyak tak ada, tayar bocor. Bila dia tengok tunggangan dia masalah, ulama langsung berfikir, apa dosa semalam yang aku buat sampai hari ni, pagi ni aku ada musibah. Faham tak tuan? Macam mana dia connectkan diri dia dengan Allah. Hari ni orang bukan cari salah, bukan muhasabah diri. Dia cari siapa yang dipesar. Dia cari kambing hitam, tuan-tuan. Faham tak tuan? Dia cari kambing. Dia yang makan, pinggan tu yang jatuh, dia pergi marah orang. Nampak tak? Orang ni. Zaman sekarang punya level tuan-tuan. Tuan-tuan, mulalah muhasabah diri. Musibah yang menimpa kita, itu punca siapa? Tangan kita. Jadi tuan-tuan, yang hari ni orang rasa tak cukup. Tuan-tuan, saya tanya tuan-tuan sekali lagi lah. Hari ni masalah orang tempat kita, saya ceritakan dua masalah. Satu tuan-tuan, nak bekerja tak ada langsung peluang pekerjaan. Sampaikan susah tak boleh cari kerja. Itu yang pertama. Ataupun dah ada kerja tapi gaji tak cukup. Yang mana satu problem biasanya tuan-tuan? Susah cari kerja ke, atau dah ada kerja gaji tak cukup?
Ini sumpah luar. Gaji tahun lepas pun tak habis Ustaz. Hari ni orang susah dapat kerja ke? Ada kerja, gaji tak cukup? Gaji tak? Okey, yang kedua, susah nak cari isteri, susah Ustaz, umur dah 50 tak jumpa calon, tak ada perempuan nak kahwin dengan saya. Ataupun ada isteri bermasalah. Masa tu tuan-tuan, tak nak ngaku tu. Isteri bermasalah Ustaz, masalah. Tuan-tuan, bererti tuan-tuan, masalah yang dilalui manusia bukan rezeki tu tak ada, tapi dia tak mampu bersyukur dengan rezeki itu yang menyeksa dirinya balik. Faham tak tuan-tuan? Aku semaklah dengan anak aku semak, kan istilah orang ni, semaklah dengan bini aku, semaklah dengan laki aku, semaklah dengan bos aku, semak dengan tempat kerja aku. Itu semua rezeki tak? Tuan-tuan, ada satu kisah. Adalah orang berkeluarga ni mengadu dengan kawan dia. Aku semaklah dengan bini aku ni, membebel sana, membebel sini, minta itu, minta ini, balik rumah aku tak pernah senang duduk, dia kata. Kawan dia ni pula umur dah sama-sama 50 dah. Yang dia cerita kat kawan dia ni tak pernah kahwin, kawan dia ni. Dia kata apa? Engkau semak bini kau macam tu, aku rindu nak kena bebel macam tu. Faham tak? Faham tak? Jadi tuan-tuan dan puan-puan, musibah itu puncanya daripada apa tuan-tuan? Dosa boleh nampak tak connection bulan Ramadan ketika selesaikan semua dosa, apa jadi musibah? Terangkat tak? Musibah akan pergi satu persatu disebabkan dengan diampunkan dosa. Jadi tuan-tuan, bersemangatlah. Mudah-mudahan apa yang dihajatkan tak dapat selama ini mungkin disebabkan dosa-dosa kita yang tanpa kita sedar. Jadikanlah bulan Ramadan ini starting point untuk kita mula bertaubat. Saya ulang sekali lagi. Bulan Ramadan dahsyat tak pahala yang Allah tawarkan? Dahsyat. Tapi kena ingat, ada risiko ke tak ada risiko masuk bulan Ramadan ni? Ada. Apa je risiko dia? Kena laknat dengan Jibril yang diaminkan malaikat. Kalau dia tak on mood taubat dalam Ramadan. Itu yang pertama. Kemudian tuan-tuan, kita sampai 45. Yang terakhir, surah Al-Baqarah ayat 183, Allah Azza wa Jalla berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, aku wajibkan kalian puasa seperti mana orang-orang dulu. Maksudnya puasa ni tuan-tuan, jangan rasa parak sangat, bukan kita yang first time kena puasa. Umat-umat Nabi dulu-dulu kena puasa tak? Kena puasa. Jadi kita semua ni jangan rasa sengsara sangat dengan puasa. Sebab orang dulu-dulu pun ditakdirkan puasa. Tujuan Allah mewajibkan kita puasa untuk apa tuan-tuan? La'allakum takun. Supaya kita mendapat yang namanya takwa. Baik tuan-tuan, puasa ibarat exam. Hasilnya takwa atau tidak. Setuju Tuan-tuan, sekarang budak-budak SPM kan? Betul? Anak saya tak SPM Ustaz, International School. Okey bang, kalau kita orang anak SPM, anak saya last paper minggu depan. Boleh tak tuan-tuan, habis last paper dia kata, Yah, confirm abang lulus 10A1. Boleh tak? Habis dia jawab paper tu, dia terus confirm, confident, dia dapat 10A1. Boleh tak tuan? Abang jawab betul ni, semua betul ni. Boleh tak? Macam mana dia confident pun, dia masih tunggu di result. Sama juga tuan-tuan, 1 sampai 30 Ramadan, macam mana kita boleh perform 30 hari dekat masjid, puasa, sedekah, khatam Quran sampai 10 kali sekalipun tuan-tuan. Confirm ke Ramadan tadi berhasil? Belum. Cara nak tengok Ramadan ni berhasil atau tidak, tengok la'allakum tattaqun, bertakwa atau tidak dia setelah Ramadan. Yang ditengok tuan-tuan, malam raya sampai next Ramadan, selama 11 bulan ni, apakah dia increase dalam ibadah kepada Allah. Kalau dia increase, mudah-mudahan dia termasuk ciri-ciri orang bertakwa. Kalau dia bertakwa, baru Ramadan dia diterima. Itu pertama tuan-tuan. Jadi jangan mendabik dada, dapat tarawih 30 hari, dapat qiyamul lail 10 malam, dapat sedekah, dapat khatam Quran. Kau Ramadan khatam Quran berapa kali? Engkau berapa kali? Betul tak kan? Belum lagi masuk Syawal, engkau dah habis dah puasa Syawal, faham tak? Sibuk audit orang lain. Tuan-tuan, yang namanya takwa, dia lebih dekat kepada Allah Azza wa Jalla. Penutup tuan-tuan,
Bila kita dapat puasa dengan benar, Allah bagi takwa. Apa benefit takwa? Surah At-Talaq ayat 2 dan ayat 3. Allah Azza wa Jalla berfirman, "Wa may yattaqillaha", barang siapa yang meningkatkan level takwanya, yaj'al lahu makhraja, Allah akan beri jalan keluar atas masalah yang dia sedang hadapi. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, Allah akan bagi dia rezeki yang tak disangka-sangka. Tuan-tuan, kita manusia ni tuan-tuan, umur 90 tahun ke 100 tahun ke, masih ada benda yang kita nak. Setuju tak? Saya jumpa orang 120 tahun, tanya dia, ada apa-apa lagi tak nak? Nak boleh mampu berjalan. Tuan-tuan, kita kalau nak sesuatu, nak dapatkan tu ada problem tak? Nak rumah, nak orang rumah lagi. Itu keinginan. Tapi tak dapat sebab apa? Problem. Macam mana nak dapat yang kita nak? Selesaikan problem, increase takwa. Tuan-tuan, kalau orang tu ada masalah, susah nak selesai masalah tengah tinggi, dia nak decreasekan masalah dia kena buat apa dengan takwa, tuan-tuan? Kalau dia nak turunkan takwa, kalau dia nak turunkan masalah, apa dia? Masalah dengan rezeki. Masalah rezeki ni, rezeki di atas ke di bawah biasanya? Orang ada masalah rezeki, berarti dia rezeki di atas ke di bawah? Di bawah lah. Aku masalah ustaz dengan rezeki aku kat bawah. Betul kan? Kalau rezeki dia kat bawah, dia nak naikkan rezeki dia, apa dia kena buat dengan takwa? Naikkan ke turunkan? Naikkan. Okey tuan-tuan, selesai masalah, naik takwa. Nak dapatkan rezeki pun naikkan takwa. Bila waktu yang terdahsyat untuk menaikkan takwa tadi, tuan-tuan? Ramadan. Jadi tuan-tuan, dua perkara. Jangan sampai bulan Ramadan kena laknat seperti tahun-tahun dulu. Kena ada mood untuk bertaubat. Yang kedua, dapatkanlah, niatkanlah Ramadan mendapatkan takwa. Wallahu a'lam. InsyaAllah sampai di sini dulu yang dapat kita kongsikan. Wa bihamdi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.